nice stop time. We're happy with that one. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go. Ang song tak terfikir. Pada kena lag dengan ni belum? Kami? Tidak. Tidak. Obi? Obi? 5 laps of four remaining. Tu saya punya idea kuat sangat. Pada kena lag dengan ni belum? Syarif? Dah, Syarif dah 3 kali lah. Letaklah tu. Lepas. Ada wing. Belah lah. Hey. Wait, asal saya berpati. Kalau nak pati buat apa? Aduh, tak ada apa dia res. Lalu lah. Blue flag, what the fuck, man. Apa spider eh? Lah.